Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ni I nak share sikit because dah lama tak buat video. I need to practice selalu buat video untuk mengingatkan diri sendiri dan juga family keluarga, keponakan ni semua. Okey, apa yang baru berlaku lah. Bukan baru berlaku. Perkara-perkara yang sering berlaku dalam kehidupan kita setiap hari. Especially soal silaturahim. Okey, kalau kita pernah nampak hadis kalau kita sesama Muslim, kita tak bertegur sesama kita, kita putuskan silaturahim. Kalau lebih daripada tiga hari je, ada yang berkatakan dah terkeluar daripada Islam, dah jadi dah jadi kafir itu salah satu hadis. Ada juga yang mengatakan jadi munafik dan banyak lagi. Jadi yang inti ni, yang the most important thing, bila kita tak bertegur siapa dalam masa 3 hari itu, dah terkeluar daripada Islam. Kerana Islam tu mengeratkan silaturahim, dan sesiapa yang memutuskan silaturahim tidak akan dapat enter jannah. Jadi kita semua, of course, kita sebagai umat Islam, kita nak masuk jannah. Siapa yang tak nak masuk syurga? Semua nak masuk syurga. So kita nak kena berusaha. Jadi soalannya, macam mana pula kalau kita dah cuba nak bertegur. Mungkin kita ada buat salah, kita tegur orang tu, minta maaf, tapi orang tu tak nak berbual dengan kita semua. Dan macam mana pula keadaan kalau kita tak nak kawan dengan orang ni pasal dia tu orang yang negatif, suka buat fitnah dengan kita ataupun suka buat perkara-perkara yang tidak baik dengan kita. So apa yang kita harus lakukan tanpa memutuskan silaturahim? Okay, silaturahim tidak semestinya kita harus faham hadis tu. Maksud tak bertegur siapa 3 hari tu bukan bermakna kita tak tegur semua orang, kita nak kena tegur dalam masa 3 hari. I pun ada my brother, my sister, I tak contact mereka sometimes berbulan-bulan. I tak contact because kita masing-masing sibuk, tapi kita still contact each other bila ada urusan yang penting, nak tanya khabar semua. Jadi dalam hadis tu bermaksud orang yang tengah bermusuhan, jangan putuskan silaturahim. Kalau orang tua kita dah meninggal, contoh orang tua kita dah meninggal, okey, kita jumpa saudara-saudara, makcik kita, keponakan sepupu kita, kita tegur, tanya kawan-kawan daripada ibu bapa kita tegur siapa, kita continue that relationship. So tentang orang yang negatif, kalau orang tu negatif, selalu nak kalau kita dekat dengan dia, selalu nak kasih kita masalah, permusuhan dengan kita. Okay, kita tak perlu memutuskan silaturahim. Kita cuma menghindari diri kita, kita jauhkan diri kita daripada dia. Tapi kalau kita jumpa dia ataupun sekali-sekali cuma beri salam, tanya khabar, cuma tu. Tapi kita tak perlu panjang lebar cerita. Jadi like me, example, I adalah biasa dalam hidup ni ada banyak musuh. So kita usaha untuk menunjukkan kita punya positive side. Okay, memang dia mungkin tak nak kawan dengan kita ataupun dia rasa dia benar. Okay, kita cuba hubungi dia, kita tanya khabar, kadang-kadang dia punya Facebook kita just like, just to acknowledge orang ni yang kita tak ada niat nak bermusuhan dengan dia. Walaupun dia nak bermusuhan dengan kita, tapi kita dah put our first step untuk buat sesuatu kebaikan. Kalau mereka block, then it's okay. Tapi kalau if they block us, then it's okay, kita leave it. Kita jangan paksa mereka. Tapi bila ada kesempatan, kalau kita tahu terjumpa dia atau ada nombor handphone dia ke apa, just tanya khabar, how are you, dan buatkan sikit doa, semoga engkau selalu dalam lindungan Allah, dalam rahmat Allah. Just cakap yang baik-baik. Orang-orang ni nanti suddenly dia akan berfikir, aku buat jahat dengan orang ni, aku benci, tapi dia selalu tanya khabar aku, dia selalu doakan aku. Nanti hati dia lembut sendiri. So kita nak kena do the first step lah, permulaan kebaikan untuk orang lain. Kita jangan tunggu orang lain minta maaf dengan kita dulu. Okay, itu yang I nak share. Secondly, tentang tadi I ada terfikir topik
Lagi satu tentang bisnes. Okey, bisnes yang jadi haram, kita harus hati-hati Ni very critical yang saya pernah perasan for me, untuk InsyaAllah I ikhlas. I tak apa. Diorang nak buat tu is okay for me. I tak ada rasa macam benci ataupun marah. Tapi kita harus hati-hati. Ini contoh, especially trader ni semua ataupun online seller. Bila kita nampak, uh, kita tahu kita punya pesaing, orang yang buat bisnes sama kita, dan kita dapat tahu dia punya buyer, customer dia punya email address atau contact number, kita jangan ambil tanpa izin. Kita jangan ambil terus kita promote kita punya produk, kita cakap, oh jangan beli daripada orang ni, aku punya produk lagi murah. Jika kita lakukan itu juga termasuk mencuri. Okay, because kita tak minta izin, kita ambil customer dia dan lagi kita jelek-jelekkan. Jadi untuk ambil customer pun sama. Bila kita ambil tanpa izin, itu hak dia. Maksud dia memang customer tu terpulang, customer tu nak beli dengan siapa, tapi itu dia yang berusaha untuk mencari customer tu dan kita tak boleh ambil customer tu. Itu sesuatu pekerjaan mencuri. Jadi kalau customer tu beli dari kita, apa yang kita dapat profit tu adalah haram, kerana uh, customer tu adalah customer teman kita ataupun orang lain. Jadi kalau boleh kita jangan lakukan perkara ini. Kalau kita tahu email klien, contoh kita ternampak email klien dia tak sengaja dia terforward email tu, kita ternampak. Jadi kita jangan terus ke klien itu. Kita bilang dia, okay, aku dah tahu klien tu kat mana kau dapat produk ni atau apa, then kita minta izin dia, baru kita contact. Melainkan kita tak ada macam perjanjian gitu, uh, macam kira tak ada perjanjian lah dalam bisnes tu dengan klien lain, dan kita boleh approach. Tapi sebaiknya kita dapat jangan ambil customer orang tanpa izin. For me, it's okay if you all nak ambil my customer, kalau sekiranya ternampak my customer punya Facebook ataupun email address, silakan, I izinkan, you all boleh ambil. Cuma jangan lakukan dengan orang lain, because I tak nak your profit, apa yang you kerjakan, dia punya income, dia punya uh, duit yang kita dapat tu duit haram. Kerana bila duit tu dah jadi haram, kita kasih keluarga kita makan, jadi darah daging kita, itu yang memusnahkan hidup kita, doa kita, dan banyak lagi efek-efek yang lain. Okey, ni sekejap lagi I dah nak pergi meeting, dan cuaca kat Istanbul ni tengah masih hujan dan insyaAllah if I free I will make another video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.